Bola sepak Piala Cabaran peringkat akhir pertama, UKMFC gagal memanfaatkan peluang beraksi di halaman sendiri apabila diikat Terengganu FC 2-2 sama. Berlangsung di Stadium Shah Alam, aksi kedua-dua pasukan sedikit terencat kerana hujan lebat. Bertandang ke tempat lawan, TFC 2 membuka tirai jaringan menerusi Sharin Sepien pada minit ke-31. Walau bagaimanapun, kedudukan itu tidak bertahan lama. 5 minit kemudian, UKMFC berjaya mengikat kedudukan hasil sentuhan Michael Ejizi. Bersambung babak kedua, UKMFC yang dibimbing Sulaiman Hussein pula mendahului berpunca kesilapan gol sendiri pemain TFC 2 Sebastian Turire minit ke-73. TFC 2 yang tidak mudah berputus asa membalas jaringan menerusi Zuashraf Zulkifli 2 minit kemudian untuk mengikat kedudukan 2-2. Kedudukan itu kekal hingga tamat perlawanan. Aksi timbal balik akan berlangsung di Kuala Terengganu 15 Oktober ini.